Okey. Balik kepada ayat ni. Ayat ni saya nak sebut apa benda. Saya nak ulas apa perkara sebelum saya buka sesi soal jawab. Pasal baru ni ada orang cakap dalam buat kenyataan kata rakyat Palestin kena keluar pada Palestin. Saya mempunyai pandangan yang berbeza. Setengah orang kata apabila ulama muda UMNO buat kenyataan itu, salah seorang daripada ahli syura ulama muda UMNO buat kenyataan bahasanya rakyat Palestin kena berhijrah meninggalkan Palestin dan tidak ada jihad di Palestin dan memboikot barangan Zionis Israel itu bukan daripada ajaran agama, tiga perkara yang begitu kontroversi yang mereka timbulkan. Ada orang kata ini sebenarnya diupah oleh musuh-musuh Islam. Saya kata jangan. Saya percaya tidak ada musuh Islam yang upah, dan tidak, saya juga percaya bukan kerana orang bayang apa, tapi manusia ni kadang-kadang dia ada latar fikir dia sendiri. Dia datang daripada school of thought tertentu, latar pemikiran dia macam tu. Bukan kerana siapa upah dia pun, dia memang fikir macam tu. Cuma kita nak kena betulkan sikit fikiran tu, dan kita tak pergi serang attack benda soal niat dia. Kita soal fakta itu salah. Al-Albani rahimahullah antara orang yang awal mengeluarkan kenyataan bahawasanya rakyat Palestin kena tinggal Palestin berhijrah. Semasa Al-Albani mengeluarkan pandangan ini di Jordan, saya ada di situ, kami belajar di situ, Ustaz Rashid berada, memang satu Jordan dan Palestin pising. Khutbah-khutbah Jumaat semuanya attack Al-Albani lah. Semahu-mahunya. Dan ada perkataan-perkataan yang tak elok lah, apa kata dia macam-macam lah. Tapi tak apa. Pertama, kita hormati kesarjanaan Al-Albani di sudut ilmu hadis. Dia telah buat kerja yang bagus. Takhrij hadis, asingkan hadis yang sahih dengan yang tak sahih, hadis palsu, kerja yang baik. Dia juga telah buat banyak kerja yang bagus dalam memastikan hadis-hadis berhubung dengan ibadat ini hadis-hadis yang sahih. Dia juga buat banyak kerja-kerja yang bagus memastikan riwayat Israiliyat, khurafat dalam agama ini dihakiskan. Ini semua kerja yang patut dihormati. Tapi kita tahu seperti mana Albani sebut pada orang, demikian juga orang kena sebut pada Albani, pada diri kita sendiri, bahawa dia bukan Nabi. Bila entah bukan Nabi, semua orang terdedah pada salah dan silap. Ibn Hazmin Al-Andalusi hebat, dia juga terdedah pada salah dan silap. Salah dan silap itu tidak menyebabkan bila kita kata hang salah, hang kata Albani ni ahli neraka lah. Mamat, yang ni kita tak bincang. Kita bincang fakta ni. Soal neraka syurga itu bukan soal kita. Soalnya ialah fakta tu salah ataupun betul. Ada beberapa pandangan Al-Albani yang dianggap kontroversi yang menjadi perbahasan. Salah satunya soal rakyat Palestin kena keluar daripada Palestin. Yang kedua ialah tak ada zakat perniagaan. Yang ramai orang kritik dia, Al-Qardawi antara kritik dia, saya kata Al-Qardawi, aku tidak dapat bayangkan jika rakyat Kuwait menerima masa tu fatwa ni, maka begitu ramailah saudagar-saudagar yang tidak membayar zakat. Kerana atas dasar tak ada, dia tak nampak nas terang daripada hadis tentang zakat perniagaan. Kata bagaimana, kata para fuqaha yang jawab, orang yang ada bendang, orang yang buat ladang kena keluar zakat, tiba-tiba toki-toki yang berjuta-juta mereka tak kena keluarkan zakat. Ketiga, antara fatwa dia yang kontroversi ialah haram wanita memakai emas bergelung. Dia panggil az-zahabu muhallaq. Emas bergelung maksudnya rantai yang bulat ataupun subang yang cincin diharamkan untuk lelaki dan juga wanita. Ini antara pandangan yang kontroversi. Tapi bukan saja Albani kata benda ni. Sebelum Albani pernah ada orang kata tentang zahab, tentang emas bergelung ni. Tapi isu Palestin ialah isu yang paling kontroversi. Albani rahimahullah, dengan kita menghormati kesarjanaan dia, melihat bahawasanya Nabi SAW berhijrah meninggalkan kota Mekah apabila ditindas.
Sedangkan Mekah tu lebih mulia daripada Aqsa. Berhijrah ke Madinah dan kemudian mengambil kekuatan, kemudian serang Mekah semula. Kalau Nabi boleh tinggalkan Mekah yang merupakan kiblat, takkan rakyat Palestin nak pergi duduk di Palestin kena tindas. Keluarlah, hijrah. Itu datangnya perintah hijrah apabila orang Islam tertindas. Kunna mustada'afina fil ardh, kami orang yang tertindas di muka bumi. Itu pandangan Albani. Tapi pandangan itu beliau mungkin terlepas pandang. Dan ini masalah taklid. Hak anak murid hak kemudian baca buku ni, semua hak Albani kata tu macam jadi hadis Nabi ya. Dia pun nak kata juga. 1400 tahun dahulu jika fatwa ini disebut memang benar. Bahkan 1000 tahun lepas pun benar lagi. Bahkan sebelum berlaku daerah-daerah negeri, sebelum ada nation state, sebelum ada apa nama Westphalian Treaty, ini semua benar. Tapi hari ini kita tanya, rakyat Palestin nak keluar pergi mana? Nak masuk Saudi pun tak boleh. Jordan pun tak bagi. Semua orang ada sempadan mereka sendiri. Dan kalau masuk, bila nak boleh serang balik? Israel buat penempatan demi penempatan tu kerana nak halau keluar lah. Kalau hang keluar je, memang ma'asalamah lah. Memang, bukan? Dia pun memang seronok lah. Dan kemudian dia akan buat sempadan negeri dia. Dan bangsa-bangsa bersatu akan entiraf. Dan rakyat Palestin tak ada. Dan kemudian tak ada siapa boleh serang dia. Kerana dia dianggap sebagai negeri yang ada sovereignty yang tersendiri. Kedaulatan yang tersendiri. Sebab itu kena kita memahami. Dan masalah kepada sebahagian golongan yang kata so-called not kepada manhaj salafus soleh, mereka menidakkan satu ilmu penting, iaitu fiqhul waqi', fiqh reality. Mereka kata ni tak ada pada zaman Nabi. Bukan fiqh waqi' tu maksudnya kita tengok waqi' membelakangkan Quran. Tapi Al-Quran dan hadis yang nak ditafsir mesti direlate dengan reality yang berlaku. Kalau ia berbeza, maka dia tak boleh dilaksanakan. Keadaan tak serupa. Dan tak ada siapa lagi anak murid Al-Albani berani nak ulang benda ni. Dan orang anggap ini zallat, antara benda yang kegelinciran. Min zallatil aqlam, benda yang kegelinciran tulisan, pandangan yang terbabas. Dan tak ada lah, kita pun tak kata. Pada zaman itu Albani keluar kenyataan, ada orang kata Albani dibayar oleh berjuta-juta oleh kerajaan Israel. Semua tu merepek lah. Semua tu merepek. Dia tak dibayar, tapi dia telah terfikir macam tu. Dan fikiran itu salah. Oleh kerana ulama muda UMNO baca balik buku tu, dia pun tersasul dengan pandangan tu. Dalam kegawatan Gaza, dia bagi pandangan tu. Dan dia sebut tentang jihad ada dua, iaitu jihad hujum dan satu lagi jihad difa'. Memang betul para fuqaha sebut, tetapi saya akan sebut beberapa poin yang penting untuk saudara-saudara faham dalam hal ni. Pertama, bila jihad jadi fardu ain. Jihad ni ada dua, satu fardu kifayah, satu lagi fardu ain. Bila dia jadi fardu ain, saya nak ringkaskan. Dia jadi fardu ain antaranya yang pertama, apabila musuh Islam melanggar menyerang satu-satu negeri orang Islam, sesebuah negeri. Kita lah tak ada apa, tapi kalau musuh Islam serang Malaysia, kita kata tak apa, hamba duduk pelan-pelan dulu lah, aku nak pergi pondok Thailand. Tak boleh. Entah kena berperang mempertahankan tanah air Islam. Dan itu maruah manusia. Kalau orang kata, oh Islam nak suruh perang, tak payah cakap lah, mana saja manusia berdaulat, dia akan fikir mempertahankan tanah airnya. Islam sebut hal ni. Sebab tu Quran dalam surah Ahzab, Allah sebut, Allah kritik puak-puak yang tak mau mempertahankan tanah air. Bila musuh nak serang golongan munafikin, apabila perang Khandaq, musyrikin kumpul geng-geng lain sekali nak serang Madinah, mereka kata yaqulu inna buyutana aurah wa ma hiya bi aurah.
in yuridu illa firara. Mereka menyatakan rumah kami ini terdedah, kami tak boleh pergi perang, kami nak kena jaga rumah saja, tak mau keluar ambil. Allah kata ia bukan aurah, mereka hanya mau nak melarikan diri daripada medan perang. Wajib mempertahankan tanah. Para ulama menyebut apabila diserang sesuatu tak, sesuatu bumi, diserang Palestin, diserang mana? Contohnya, wajib rakyat Palestin itu mempertahankan diri, perang dengan musuh. Semua mereka wajib yang mampu. Jihad ini dia panggil an-nafrul am ataupun at-tanfirul am. An-nafrul am maksudnya semua kena, mampu je pergi perang. Yang tak mampu saja, nak bangkit pun tak boleh, dia tak payah pergi perang. Hatta kalau budak tak cukup umur, kalau boleh bawa senjata, dia pergi. Kalau dia nak pergi. Dan jihad ini tidak memerlukan meminta izin daripada ibu bapa dan suami, tak perlu. Kalau jihad hak fardu kifayah tu, hak nak pergi perang, fardu kifayah ni macam kita tak ada masalah, cuma Islam rasa satu negeri tu khianat, tentera Islam nak pergi ambil tindakan, kita boleh pi nak jadi sukarelawan. Tapi yang tu kita kena minta izin kat mak bapak kita dulu. Kalau mak kita kata tak usah pi lah, mak pun tua dah, hampir mati, siapa nak jaga mak, kita tak boleh pi. Tapi yang ni kita semua pi. Pasal apa? Bukan kita nak pi, dia mai. Hanya bacul saja yang tak perang. Dan para fuqaha kata orang rakyat negeri itu sang, kalau mereka tak mampu, kaum muslimin daripada negeri yang berdekatan, mereka perang. Mereka masuk tolong. Dan begitulah seterusnya dan seterusnya. Ini disebut panjang lebar dalam kitab-kitab fiqh. Okey, yang kedua, bila wajib lagi? Apabila pemerintah menyuruh individu yang tertentu. Umpamanya kita ada pemerintah Islam, dia perintahkan kumpulan tertentu kena pi. Kita kena pi, dan pi itu jihad, kita kena pi. Umpamanya kita ada 10 batalion, dia suruh batalion 2 pi. Batalion tu kena pi lah. Dia kata tak mau, cukuplah batalion 3. No. Hang ditentukan oleh pemerintah, hang pi. Kita ada pasukan darat, pasukan udara. Kata-kata dia darat je perang, udara tak pi. Kena. Saya tak tahu lah. Saya sembang dengan satu orang pangkat bagus juga lah dalam TUDM. Betul tak ada orang TUDM ni? Dia kata dalam negara ni, kau dengar ke dia pun ni buat rakaman ni, lompat pula. Apa? Dalam negara ni, dalam satu-satu masa sekarang, betul ya? Hanya 6 buah jet fighter saja yang boleh terbang. Yang lain semua enjin rosak, tak ada orang perbaik. Tapi ni bukan sebab ni, rank bagus ni. Kalau cerita malu je lah. Hak beli-beli banyak tu, banyak tak boleh terbang. Sebab pertama tak ada orang nak urus, hantar orang pi belajar pun di sana balik mai dia pun tak boleh buat, mungkin dia pergi makan angin ke apa. Jadi tak boleh nak terbang melainkan 6 biji dalam satu masa. Dia cerita saya. Tapi saya kata itulah kelebihan negara kita. Kita negara aman, kita tak mau bergaduh-bergaduh ni. Kami terbang duduk kat darat sudah. Kereta kebai pun tak boleh berjalan, kapal selam tak boleh timbui, macam tu lah. Kita beli benda lain. Orang beli harga lain, kita beli harga lain. Mungkin Malaysia ni sikap suka menderma, ingat. Okey, yang ketiga ialah apabila tentera memerlukan seseorang individu kepakaran dia. Dia bukan tentera yang perang medan tentera, tapi saintis tertentu dia diperlukan hadir. Dia kena pergi. Dia kata, kenapa saya? Dah awak ada kepakaran tu. Oh, teruk saya mengaji macam tu. Saya yang mana? Dia tak boleh. Orang lain tak ada ilmu tu, hang seorang yang ada. Hampir. Arah bila mari
arahan itu datang daripada pihak tertinggi Islam kepada kita, kita kena pergi. Walaupun orang lain tak kena, kita yang pakar, kita kena pergi. Jadi fardu ain kepada kita. Jadi fardu ain kepada kita. Okey. Okey, saya nak sebut ringkas sebelum soal jawab. Bilakah kita boleh lari pada medan perang? Okey. Medan perang hak musuh mai serang kampung kita, hak tu tak boleh lari, nak lari pergi mana? Hak tu tak lari. Tapi ada medan yang kita boleh berundur. Umpamanya kita attack negeri musuh. Musuh zalim, kita serang negeri musuh. Dia langgar perjanjian, tentera kita masuk. Kita masuk-masuk pi, di sini baru timbul. Jika sekiranya kekuatan musuh itu dua kali ganda, tiga, empat kali ganda lebih besar pada kita, kita boleh berpaling. Itu timbul. Karena pada peringkat awal Allah Azza wa Jal membebankan, Allah kata, ya ayyuhalladzina, ya ayyuhan nabi, haridil mu'minina 'alal qital. In yakun minkum 20 sabirun yaghlibu 200, wa in yakun minkum 100 yaghlibu 1000. Min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Wahai nabi, galakkan orang mukmin untuk berperang. Jika mereka ada 20 orang yang sabar, mereka mengalahkan 200. Jika mereka ada 100, mereka mengalahkan 1000 orang yang kafir, kerana mereka itu orang yang tak faham. Kemudian Allah lepas ayat tu, Allah kata, al-an khaffafallahu 'ankum wa 'alima anna fiikum dha'fa, fa in yakun minkum 100 sabiratun yaghlibu 200, wa in yakun minkum 1000 yaghlibu 2000 bi idznillah wallahu ma'as sabirin. Sekarang Allah ringankan kepada kamu kerana Allah tahu ada di kalangan kamu orang yang lemah. Jika kamu ada 100, kamu kalahkan 200. Jika kamu ada 1000, kamu kalahkan 2000 dengan izin Allah. Yang ni jihad habis serang tu. Kita langgar pi tentera kita nak pi hadapi di negeri musuh. Tiba-tiba tengok-tengok kita bawa 10,000. Depa main 200,000. Boleh tak kita lari pada medan jihad? Tak boleh. Tapi bila tengok keadaan macam tu, sudah tak seimbang. Tentera Islam boleh berpatah balik untuk kumpulkan kekuatan semula. Jaz, bukan wajib, jaz, diharuskan. Diharuskan, bukan wajib, diharuskan. Cuma kita kena faham satu benda. Ni cerita jihad zaman dulu. Pingan kuda. Lah dia tak main negeri kita. Dia tembak daripada negeri dia. Israel tak pergi ke Gaza. Dia duduk di Tel Aviv saja, dia tembak. Kalau kita kata tak boleh serang negeri musuh masa keadaan sekarang, bermaksud Hamas tak boleh tembak balik. Hanya dia boleh tangkis peluru pandu ya. Teruklah macam tu. Pasal apa tak boleh serang? Kena nak serang kena dua kali ganda. Kita kena faham ini masalah fiqhul waqi', memahami realiti peperangan zaman sekarang. Zaman dulu memanglah pingan tentera. Sekarang tak ada masalah. Mungkin tentera yang 100 boleh mengalahkan yang 10,000. Kalau kekuatan tenteranya kuat. Pasal dengan teknologi canggih. Maka dengan itu, realiti telah mengubah banyak hukum hakam. Bukan mengubah hukum. Penilaian terhadap bagaimana menjatuhkan hukum dalam isu-isu yang seperti ini. Dalam isu-isu yang seperti ini. Jadi rakyat Palestin tak ada pilihan lah. Mereka tak boleh kata, mereka kena berperang. Hamas, kemak saya pun dapat tahu kata, Masya Allah, mereka buat kenyataan majlis balas. Kata bahawasanya Hamas pula sebagai pemberontak buruh, dan Hamas ni punya perjuangan tak betul. Dua hari lepas untuk jawab, kan tajuk tu jawab Dr. Mazhar lah, tapi Hamas yang kena. Jadi saya rasa lama-lama kalau kita bincang benda, atau mereka sendiri bincang benda yang bukan bidang mereka, lama-lama dia jadi melalut dan orang tua-tua panggil merepet. Jadi kita jangan pakar benda tu. Lah ni Hamas pula jadi salah. Patut orang fikir macam mana nak mengalahkan Israel. Hamas pula yang jadi salah. Dahlah boikot barang Zuni ni tak boleh. Hamas pula yang dianggap sebagai buruh dan pemberontak yang menyalahi hukum hakam syarak. Saya ingat dah melalut dah pada perbahasan yang tak diperlukan. Kita buka pada sesi soal jawab.